please throw your hands up. 100 bands up, we don't take no days off. Then I drop it downtown with it, down with it. Rakan sepasukannya. Dan adakah mungkin? Oh, tapi sebelum itu, first time volley. Tolakan. Felipe de Sousa, satu tanding. Dan itu dia! Kekuatan badan Felipe de Sousa. Dan dengan itu, beliau berjaya menjaringkan 10 gol di dalam saingan MPFL. KL City ketika ini dengan kick-in ini akan cuba untuk merencanakan sesuatu untuk hantaran-hantaran jauh. Oh, nutmeg. Ada tarik-menarik. Oh, baik larian ini. Oh, tendangan. Oh, ini nampak berbahaya. Dan, oh, gol sendiri. Gol sendiri nampaknya. Daripada Murilo Carlos Saad. Tidak disengajakan. Tetapi apakan daya, telah masuk dua sama. Cuba untuk melakukan tendangan. Navin Das menggelicik baik lepas dua. Dan satu chip ke hadapan. Dan kita lihat Felipe de Sousa. Satu tendangan. Din Zarif di bahagian kanan. Lorongan ke tengah dan masuk. Masuk jaringan itu. Daripada sentuhan yang lembut. Daripada Murilo Carlos Saad. Berjaya untuk meletakkan Pahang Rangers di hadapan 3-2 dengan 7 minit. Lakukan oleh Syahid, tak lepas, tembus, keeper keluar. Tersasar di belakang defender. Oh, kuisan kali ini sampai, free call-nya baik. Dan terkena palang. Takkan. Ah, terbazir gerakan tersebut. Dan 2-2. Baik diselamatkan oleh Zainul Zahid sementara tadi. Bola masih lagi di dalam permainan. Dibiarkan bola ke hadapan. Kuisan kali ini diselamatkan. Cut in. Felipe de Sousa. One touch pass yang dilakukan ketika ini. Kerana benteng pertahanan nampaknya panik. Dan satu tendangan tepat ke arah penjaga gol. KL City iaitu Muhammad Adli. Mereka berdua memang menantikan ada percikan api menyala. Tetapi tendangan terus daripada Murilo. Zarif sebentar tadi, nutmeg, Navin Das, good save. Zulfathi, oh, peluang Murilo. Murilo Carlos Saad menerima hantaran ke belakang. Bermula daripada pintasan dan satu tendangan padu. Oh, nutmeg masuk! Bermula dengan hantaran Muhammad Zufri dan finishing yang begitu baik daripada pemain nombor 11. Hamdan Zarif juga menggandakan jaringan. Kita lihat nutmeg. Oh, terbaik. Tolakan. First time shot. Drag back. Dan merampas dengan baik. Dan step over. Selamat. Stop ball. Cuba melepas. Ah, nutmeg! Hat-trick hero! Hat-trick hero! Bermula daripada hantaran Felipe de Sousa. Dia laju. Dan itu dia. Kembali kepada Syahid. Chip jauh. Felipe de Sousa sampai. Oh, nutmeg! Oh, diselamatkan baik oleh penjaga gol. Pemain nombor 12. Dan tendangan asal pada tengah. Puluh saat berbaki, tuan-tuan dan perempuan. Woi! Oh, tak ada luck, Joe. Woi! Dua kosong! Diselamatkan baik. Oh, cut back. 2-1. Dan tamat sudah. Match 20. Malaysia Premier Futsal League 2024 Division 1. Di Stadium Tertutup Sumpah Kuantan.
putu